Okey alhamdulillah eh bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, Okey alhamdulillah we meet again eh so today is 13 of April 2021 eh for our class ICT 501 CS 2413T. Okey so this is our uh, lecture session. Okey so for today let's uh, recap again where are we now? So okay I hope you can you all can see my screen. So we are supposed to be here eh? so we are supposed to be here in week three right? Uh, so if let's say we follow the scheme of works okay topics for today is relational model okay but then we are a bit behind the schedule. So for today we covered uh, chapter two okay model uh, data models okay? Uh, the importance of data model, data models until degrees of uh, data extraction. Uh, okay, so we are a bit behind schedule. So maybe by uh, this coming Friday, okay, uh, I have two things to do. Eh? So maybe I cover first the relational model because we are a bit behind schedule eh, to catch up again. So for this uh, Friday and then uh start next week eh we can start with the uh, lab session a eh, little bit so maybe after this uh, relational model ni uh, this friday okay i will uh, start a bit eh something related to the uh, lab okay uh, so and then by week 4 hopefully okay we can uh, catch up again and we are at par with the uh, with the scheme of works right Uh, so because of our timetables, okay, uh, problems eh? uh, week one and also week two. Okay, so far any question? Ada soalan? Nak tanya? Setakat ni? So far okay, clear eh? Semua okay, pagi pagi ni? Okay, macam tak ada jawapan je ni. You all ada dengan saya tak? Okay. Ni? Uh, okay. Ada. Yeah. Alright, good. Uh, okay, so kalau kita kena communicate lah pagi pagi ni. Eh, kalau tak ada, saya, saya bercakap seorang-seorang ni. Uh, okay so let's continue with uh, lesson number two 2.0 data models okay so for these topics okay you can find uh, this slides or this uh, powerpoint eh, in my eu future okay all right so it's actually a bit uh, length okay i got juga you new one of 58 slides. okay. kalau kita boleh habis kita habiskan hari ini before 10. Okey, uh, so mungkin hari ini pun dia just a bit of uh, explanation eh. So ada banyak terms yang you all kena aware. okay, for this one, especially in the first 3 chapter ni. Alright? And then later nanti baru kita akan start uh, designing, creating and so on. So for the first 3 ni you all kena aware ada macam-macam, ada apa tu, ada lots of uh, terms and also definition yang you all kena, kena, kena hadamkan. Eh. You all kena uh, digest. Uh, so, kena beware lah, eh. kena, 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 you all kena with me. Eh. Eh, so, all along, mungkin saya akan cakap seorang ni sampai end of this uh, session. So, sambil-sambil tu mungkin saya akan tanyalah eh, untuk tidak, uh, apa tu, nanti kalau tak nanti dia boring nanti. Okay. So for Chapter 2, Data Model, I will go through the slide first, and by end of this session nanti saya akan conclude balik kita akan tengok the whole picture. Then it's actually saya dah bagi dah this diagram ni the whole picture of this diagram ni uh, last week eh during our first uh, chapter ni. Uh, so kita nak tengok balik eh so where where are we now? Eh kita berada di mana? Eh for the early stage ni, okay pada awal-awal database ni. So you all kena apa tu? Kena play around with the concept and so on. Okay. So for the data model, alright. Okay. In this chapter, you will learn why data models are important. Okay. Nanti saya akan explain balik ni at the end of this session. Okay. Walaupun dekat sini dia ada slide by slide, maybe kita akan go through slide by slide. Kalau nak pergi detail, saya assume tak boleh habis slide ni. Eh, ah, tapi mungkin saya akan go through very fast. Nanti slow and steady saya akan repeat balik during uh, other session sebab benda ni dia berkait, eh dia berkait. Ha, nanti saya sampai masa mungkin di di chapter lain saya akan repeat balik apa yang ada dekat sini supaya you all nampak eh the clear picture ni, right? The importance of uh, data model. Okay, number two is about the basic data model building blocks. Okay, uh, there's a lots of thing that you need to ah uh, to draw, eh after this design, eh dan sebagainya. So kita akan go through chapter by chapter, okay, untuk for this one. And what is business rules and how they affect database design, okay. This is another keyword yang you all kena aware. Business rule ataupun sometimes dipanggil business model, okay. So, sometimes you all jumpa these terms, eh, business rules. Sometimes dia gunakan business model, okay. Apa dia? What is business rules? Uh, okay, maknanya sekarang ni kita, kita nak kena tahu dia punya uh, cerita uh, secara umumnya uh, the story behind the the design tu. So maksud dia kalau kita nak buat something kita kena tahu a b c d sampai z. Uh, cerita dia. Lepas a dia buat apa, lepas b dia buat apa, lepas c dia buat apa dan sebagainya. So, kalau tak tahu cerita, eh kalau kita tak tahu business rules, eh maybe kita susah nak design ataupun maybe nanti dah ada satu words eh kita akan poorly Design the database ni. Uh, okay. So sebab kita kena design database ni nanti ni. Eh nak gunakan apa? Coming soon. Chapter 3 nanti. Okay. Yang for this lesson pun ada dia punya sedikit. Dia punya explanation. Nanti kita akan buat the details tu. Okay. How the major data models evolve and their advantages and also disadvantages. Okay. So kalau you all nampak the words advantages and also disadvantages. Take note. Okay. Uh, biasanya perkara-perkara macam ni selain daripada understanding, faham. Okay. Biasanya dia akan keluar lah dekat dalam test, quiz eh, dan sebagainya. Uh, okay. So you all kena take care lah nanti ni. Eh, sebab disadvantages and disadvantage ni uh, mungkin saya tak boleh explain in detail. Tapi normally dia sangat penting lah. Eh, kenapa kita kena buat ni, kenapa kita kena buat ni, kenapa gitu dan sebagainya. So... Saya rasa saya dah tanya dua soalan dulu tu kan. Eh, so, at early stage, kenapa kena belajar subjek ni? Eh, hopefully, slow and steady you all nampak eh, kenapa kita kena belajar subjek ni. Number two nak kerja apa besok ni? Eh, mungkin masih awal, part two, tapi tak apa. Eh, macam saya mention hari tu, maybe you all target eh, by apa tu by end of this program nanti bila you tamat CS241 apa kerja yang ada ni ataupun apa kerja yang you all boleh apply ni Okay, number five is how data model can be classified by level of abstraction. Okay, ha, nanti dia akan ada level-level tadi tu eh, for the data model. Okay, the importance of data modeling. Okay, dekat mana data modeling nanti saya tunjukkan dia lah. Eh, dalam bentuk diagram. Okay, so for for now, just remember. Eh, kita ada satu words, eh, terms that we, what we call as a data modeling. Eh, data modeling. So, kita kena modelkan kita punya data. So, how? Uh, ha, so kita akan tengok. This is the importance of data modeling. Okay, number one. Okay, apa guna data modeling ni? Okay, relatively simple representation. Maksud dia kita kena represent dalam bentuk-bentuk tertentu. Okay, usually graphical. Maksud dia kita gunakan grafik. Okay, kita gunakan diagram dan sebagainya. Uh, ha, so nanti nanti ada akan adalah satu perkataan yang mungkin hari ini nampak macam pelik. Okay, ha, nanti bila dah biasa dah sampai chapter 3 dan sebagainya, dah sampai kita buat projek, you all akan familiar with this word. ERD. Saya dah cerita sedikit masa eh, week 1, week 2 hari tu. Eh, something related to ERD. Nanti eh sambil-sambil nanti saya kembangkan lagi. Eh, I will explain more uh, about ERD. ERD stand for what? Entity Relationships Diagram. So, maksudnya dia kita gunakan, when we talk about diagram, maksudnya dia kita gunakan graphical. Okay, kita represent The data tu using a graphical Dah cerita dah itu kan What is data What is information So tak apa Slow-slow nanti saya ulang-ulang balik Supaya you all boleh Tangkap apa yang kita nak buat ni Of a complex real world data structure Okay maksud dia Real world ni maksud dia Kita di dalam eh, Dalam zaman di dunia sekarang ni Ada macam-macam Data Saya dah sebut banyak kali dah itu eh. So maksud dia It's very complex. Macam-macam eh, problem, macam-macam data eh, dan sebagainya. Saya dah tunjukkan list of project yang kita dah bincang last week. Sambil-sambil eh, tu kita dah bincang project hari tu secara ringkas. Nanti saya akan ulang balik. Ha, so maksud dia, there's a lot of thing yang kita boleh buat in real world. Eh, dan kita boleh gunakan dia sebagai kita punya uh, platform eh, untuk kita dapatkan satu data model. Okay, number two, as a communis communication tools to facilitate interactions among the designer, the application programmer and also the end user. Okay, siapa designer ni? Ah, uh, so, maksud dia, the keyword here adalah communication. Maksud dia, kita nak berinteraksi eh, dengan dengan apa tu? Ah, uh, dengan sama ada end user ataupun someone somebody yang give us uh, the data tu yang bagi kita ataupun supply kita with the data. Okay. So yang pertama tu communication. Okay. Siapa designer? Designer ni dalam case sekarang ni you all lah. Eh, uh, so for project nanti you all ni saya boleh panggil sebagai designer. Uh, okay. You all yang akan design the database tu nanti. Eh, the ERD dan sebagainya lah. Design the data model ni. Eh, you all yang akan design the data model ni. So you all kita akan panggil designer. Application programmer, kalau ada programmer yang untuk kita programkan kita punya application dan sebagainya, ni kita akan tengok kemudian eh, during our project nanti. And also the end user. Uh, okay. End user ni siapa? Pengguna akhir. Maknanya someone, somebody yang supply kita the data tu nanti. Eh, orang yang kita. So maksudnya untuk project nanti, macam saya mention last week, you all kena dapatkan data daripada uh, third party ataupun uh, someone, somebody ataupun organisation luar. Okay, itu pun nanti saya akan detailkan lagi. Minggu lepas baru cerita sikit-sikit je. Eh, bila sampai masa nanti saya detailkan balik. So you all kena start from today ni, you all dah kena carilah any organisation eh, yang you all boleh interact, communicate untuk dapatkan data to create kita punya database. Eh, secara umumnya kita create database tadi ni. So secara khususnya is a data more, data model. Okay, next. Uh, okay, good database design uses uses an appropriate data model as its foundation. kita akan gunakan data model yang sesuai. Eh, yang sesuai, eh, yang berpadanan dan sebagainya. So, apa dia data model tu nanti? Macam saya sebut, ada beberapa data models eh, yang coming soon akan ada dia punya note, dalam nota ni. Eh, dan uh, sebahagiannya biasanya kita panggil ERD lah. Eh, Ha, yang biasanya, yang quite common kita draw nanti ni. Eh? ERD. Entity Relationship Diagram. Yang ini ada dalam lesson, lesson 3, minggu depan. Eh? Kita cerita pasal ERD in detail. Hari ni pun ada pasal ERD, tapi mungkin saya go through very fast. Minggu depan kita repeat balik. Okay, number 3, end users have different views and also needs for data. Okay, ha, saya dah sebut hari tu maksud dia biasanya end user ni dia dia punya the way how they think dengan apa yang kita as a designer fikir is normally sometimes is different views. Ah ha, cuma kita kena capture the logical. Nanti ada perkataan logic. Okay, the logical view from the end user tadi. Maksud dia user tadi dia akan bagi something yang logic je. Eh, dia akan supply kita something as long as logic dekat dia dia rasa macam boleh buat dia akan bagi kat kita tapi kita maybe ada different views eh apa yang kadang-kadang logik dekat dia kadang-kadang tak logik untuk data data model kita ha, contoh nanti kita tengoklah eh this, this kind of problem nanti slow slowly eh time uh, time to times nanti kita akan tengok so but then this is a normal eh and user have different views and needs for data ha, biasanya dia akan ada different view dan juga keperluan eh for the data ni apa dia? InsyaAllah slow and steady kita akan tengok lah nanti. Especially bila kita dah buat projek. Bila buat projek nanti you boleh patah balik ke nota ni. Ha, nanti you all akan realize. Oh macam ni. Macam ni, macam ni, macam ni. Itu ha, yang saya nak sepatutnya. Eh, so you all, tak, saya tak nak you all baca, hafal, jawab soalan. Dah that's it. Kan? Ha, so yang penting faham. Kenapa kita kena buat ni? So you all kena tanya ni. Kenapa, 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 kenapa? Eh, kenapa kita kena buat benda ni? Kenapa kita nak kena draw benda ni? Ha, so kena tanya why, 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 why? Okay? Ha, nanti dalam kes macam ni biasanya ha, okay, saya akan introduce benda ni lah. Okay, kita panggil five wife, one husband. Ha, tak berapa nak islamik lah. Islamik biasanya satu husband, empat wife kan. Ha, tapi kali ni lima. Apa dia agak-agak? Okay, siapa boleh agak? Apa dia? Five wife, one husband. What, where, when, who? To... Ha, okay, lagi. Why? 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 How? H tu how. Okay, betul. How? Good. Uh, mungkin ada lecturer lain yang pernah explain kan. Uh, cuma saya, saya panggil ni senang ingat. Five wife, one husband. Tak berapa islamik. Eh? Biasanya islamik empat. Kan? Dia lima. Okay, what, when, where, why, who and how. Eh? So, maksud dia kita kena tanya. Uh, bila kita nak buat something tu, kita kena tanya. Kenapa aku buat ni? Macam mana nak buat? Eh? Apa tu? Bila nak kena buat dan sebagainya. But then yang biasa kita akan tanya why lah. Ha, sebab tu saya awal-awal saya dah tanya you all ni, why? Two question, kenapa kena belajar subjek ni? Eh, So hopefully nanti bila saya tanya balik, you all ada jawapan eh. Ha, buat masa ni, saya ulang-ulang je supaya you all aware pertanyaan ni. Okay, kita kena pergi laju-laju sikit. Kalau tak nak takut tak habis, ada 58 slide. Okay, number four, data model organizes data for various users. Uh, okay, dan sometimes data model ni kita akan organize untuk different users. Uh, okay, bukan kita je. Eh, kita as a designer, ada database administrator, okay, ada end users dan sebagainya. So, maksud dia ada pelbagai user. Eh, ada pelbagai user. So, maksud dia kita kena create something yang semua orang boleh faham. Ha, itu maksud dia. Apa dia? ERD itulah. Eh, kalau kata dalam dunia database, siapa yang tahu, siapa yang memang in this area. Ha, so, kalau kita draw something like this, automatically dia boleh faham. So, apa yang ada dalam this slide nanti, Ha, ini benda-benda yang you all kena fahamkan Supaya nanti bila you all draw Orang lain pun faham benda yang sama Okay Get the idea ha, Okay So macam mana mungkin tak sampai lagi topik tu Nanti kita akan go slow and steady ha, Cuma hari ni saya so mention Bila kita buat data model Kita nak pastikan siapa-siapa yang terlibat In that apa tu uh, Project and so on Faham apa yang kita buat Dan juga dia boleh understand Eh The data model dan sebagainya. Ha. So sebab kita akan gunakan dia untuk various users. Okay. Data model basics building blocks. Ha. Okay. Perkataan-perkataan yang you all akan jumpa nanti sampai hujung semester. Kena ingat eh. Baik-baik. Okay. Number one is entity. Saya dah sebut hari itu. Ini ha. contoh ni. What is this? Kan. Boleh nampak tak? Apa ni? Boleh-boleh bayang tak ni? Apa ni agak-agak ni? Ha. Okay. What is this? Apa ni yang saya pegang ni? agak boleh nampak tak? Ni minggu lepas kan? Nampak. Glue stick. Glue stick. Glue stick. Okey, pasti. Pasti. Pasti tak? Pasti. Bukan, pasti. bukan lip balm ke? Eh, pakai kat bibir ke, gincu ke, bukan? Ah, Okey, so, kalau kita tak pasti, maksud dia kita boleh assume this is as entity. Ini boleh dijadikan sebagai satu entity. Sehinggalah kita kita make a description ataupun kita buat satu description eh untuk kita bagi dia punya uh, apa tu attribute. So ada dua perkataan kat sini entity, attribute. So kalau kita tak tahu apa-apa, kita boleh assume this is as entity eh dan bila kita nak pastikan dia apa, kita kena justify lah. Okey. Semua setuju tak ni glue stick? Semua setuju tak? Angkat tangan, setuju tak? Okey saja ni pagi, -pagi ni kau takkan saya saya cakap seorang-seorang ni. Ha, tapi bila dah start main macam ni kan takut tak habis like. Okey, saya assume semua setuju dengan saya glue stick bermakna semua orang setuju benda yang sama. Jadi kita boleh tahu dah. Ha, Okey, ni glue stick. Okey, fine. Eh, ha, ini bukan lip balm ke, lip gloss ke, lipstick ke dan sebagainya kan. Tapi possible kan macam saya sebut tadi tu. Possible. Ah ha, cuma kita dah setuju dan kita kena bagi dia punya description. Apa description? Maksud dia eh apa tu Entity tadi kena ada attribute So, apa dia dekat sini? Mungkin kita boleh nampak color dia warna apa ni? Blue. Betul tak? Color dia blue. Okay. Dia ada certain length kat sini. Ada certain panjang dia berapa. Eh, berapa dimension dia. And then, apa lagi yang kita boleh describe tentang benda ni? Ha, kemudian, dia ada glue stick dekat dalam ni. Ni contoh. Kan? Ha, berapa panjang glue stick dia. Apa dia punya brand. Dekat sini ni contoh kan ha, Ada brand dekat sini dan sebagainya So ha, nanti kita justify lagi lah dalam ARD nanti ha, Jadi dekat sini kalau kita nampak What is entity? Entity is anything or any real world object that can be stored ha, Saya dah sebut itu Anything apa-apa sahaja eh, Yang kita boleh nampak ataupun real world object Ni object ni ha, So maknanya kalau kita tak tahu ni apa ni object Kalau macam saya sebut entity tu kan dah cerita lepas hantu kan Ha, so hantu tu pun adalah satu objek tu. Eh, maksud dia kita sama ada dia, dia dia benda, eh, person eh, ataupun things. Ha, okay. So kita boleh bagi ni. Contoh kat sini dia bagi apa? Mungkin buku, books. Ini tadi ni. Eh, uh, glue sticks, doctor, student, okay, buildings eh, dan sebagainya. Ha, nanti kita akan jumpalah benda ni. Uh, akan, saya akan bagi detail lagi. Okey, attribute apa dia is a characteristic of an entity. Ha, contoh kalau bu, kita ada buku dekat sini, maknanya kita akan ada book, book title. Ha, okay. okey kalau kita nampak mana buku. Okey ni contohlah ni kot. Ha, kan sama ni kita nampaklah ni. Eh ha, ini buku. Susah lah kan? Maknanya kalau so ni buku. So mungkin dia ada title dekat sini nama dia diary 2022. For example. So maksud dia kita tahu this is book and this is dia punya attribute dan warna dia biru. Size dia apa dan sebagainya kita kita boleh detailkan buku-buku ni. Eh ha, contoh kalau doktor dia ada doktor ID, student dia ada student name, student ID, student IC, student bla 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 bla. Ha, nanti kita detailkan balik. Okey. so maksudnya kita kena kita kena bagi dia punya karakteristik. Okey. once dia dah ada karakteristik dia akan ada relationship. Maksudnya setiap entiti ni dia akan ada relation shapes, okay, macam saya sebut. Eh, describe an association amongst entities. Maksud dia, association ni maksud dia apa? Associate maksud dia apa? Apa dia? Associate. Association maksud dia apa? Apa dia ni? Association. Ha, Google lah. Kan, depan Connection. Ataupun connection Association ni Macam kita kata uh, Macam Associate Macam apa tu Persatuan kan Bersatu uh, Kan kita kata Association eh? Tapi yang ini direct lah ni Translate dia So maksud dia Kalau you all nampak sekarang ni Saya dah sebut Itu kan minggu lepas pun dah sebut Ini eh, saya detailkan lagi This is a glue stick Siapa yang pegang glue stick ni Dah sebut itu minggu lepas kan It's a lecture Lecturer Siapa lecturer ni ah, Macam tadilah Dah ada lecturer name Lecturer ID Tahulah nama saya apa dan sebagainya. Saya daripada Seremban, Fakulti apa dan sebagainya. So, bermakna glue stick ni tadi ni, ada tak relationship dengan saya? Sekarang ni. Ada tak relationship dengan saya? Yes or no? Yes or no? Uh, yes. Okay, yes or no? Ada tak glue stick ni ada relationship tak dengan saya? Kalau saya sebut this... This uh, glue stick belongs to this lecturer. Ha, so, ada tak? Yes. Ha, yes, kan? Ataupun saya sebut, this is mouse. Okay, mouse, kan? This mouse belongs to this lecturer. Ha, jadi, kita dah nampak dah bahawa ada berapa entiti yang ada dekat sini ni. Ada satu objek ni. Ada satu objek ni, dah dua. Termasuk saya as a lecturer tadi, tiga. So, ada tiga entiti. Di mana kalau kita kita nak jadikan dia sebagai satu data model, kita kena sambungkan dia. Ha, okay. Yang kita sebut sambung-sambung ni, kita panggil sebagai relationships. Okay, insyaAllah nanti kita detailkan. Ada tiga jenis relationships. For the time being, ingat dulu. One to one, one to many, many to many. Ha, ni nanti saya akan explain lagi detail nanti. Kita akan jumpa dalam next slide, dan juga dalam next lesson. Okay, apa dia one to one, apa dia one to many, apa dia many to many. Okay, so insyaAllah ni kita, saya detailkan nanti kemudian eh okay kemudian dia ada constraint eh is a restriction placed on the data ah okay so constraint tadi ni eh maksud dia mungkin dia akan ada satu restriction macam saya sebut eh dia mesti ada something yang menyebabkan kita tahu this is glue stick eh contohnya harga dia mungkin tak lebih daripada kalau tengok harga dekat sini ni RM1.80 contohnya so kalau kita tengok glue stick ni buku dia maknanya kalau apa-apa brand pun mungkin dia kurang daripada RM2 tu contoh Eh, students CGPA must be between 0.00 and 4.0. Dia tak boleh 4.01. Tak ada. Kan? You all score macam mana pun, dia takkan jadi 4.01. Eh, dia maksimum 4.00 dan contoh sebagainya. And eh, each doctor must have at least uh, two specialization. Ah, dia kalau ada tiga tu memang dia hebat lah. Tapi sekurang-kurangnya dia ada dua. Eh, specialization. Itu ah, contoh. Maksudnya, setiap uh, entity ni tadi ni, kita boleh setkan dia punya con constraint, kekangan, eh, constraint ataupun restriction eh, on the data tadi ni. Ini ha? data tadi ni. Eh. Ha, kalau kita tak sebut apa-apa, is a data. Kalau kita dah describe dia nanti, dia akan kalau kita dah proses dia, dia akan jadi info, information. Okay, setakat ni clear. Ada apa-apa soalan tak? Ada soalan tak? Okay, baru 7-8 slide eh. Saya kena pergi, saya kena move uh, faster lagi. Okay, types of relationships. Ha, ni tadi ni kita nampak dekat sini tadi ni one to one, one to many, many to many. Okay. Alright. So dekat sini ada one to one. Uh, so apa maksud one to one? Nanti kita akan next lesson nanti kita akan draw lah something macam ni nanti. So insyaAllah for proposal, eh, for project nanti perkara-perkara ni nanti kita akan draw lah. Eh, uh, so slow and steady mungkin insyaAllah nanti you akan faham apa ni. Okay, so one to one maksud dia, uh, kalau katalah kita declare dia one to one, maksud dia satu kepada satu. One kita ada lecturer kat sini. Contohnya lecturer satu entiti, rooms satu entiti, has ni adalah dia punya perbuatan. Okey, saya bagi tahu awal-awal ni eh. So mungkin aa, nanti kita jumpa lagi kalau kita nak tahu apa beza di antara entity dengan relationships. Kalau nampak ada line ni, this is what we call relationships. Okey, yang line ni relationships. Okey macam mana nak bezakan dia? Biasanya kita ada dua perkara, dua benda. Satu kita panggil nouns. Okey, N O U N S. Satu lagi kita panggil dia verbs. Okey, insya-Allah kalau kita jumpa next slide nanti you sudah familiar lah dengan benda ni. Hari ni saya mention, nanti saya ulang-ulang balik. Okey, verbs apa dia? Kalau verb bahasa Melayu apa dia kita panggil apa? Verbs. Kata kerja. Kata kerja nouns. Nouns. N O U N S lah. Noun siapa dia? Kata nama. Kata nama. Okey. So kalau you all tengok dekat ketiga-tiga entity ni, yang tiga-tiga relationship ni, types of relationship ni nampak kalau lecturer. Lecturer ni nouns ke verbs? Lecturer. Nouns ke verbs? Nouns. Nouns. Room? Nouns ke verbs? Nouns ke verbs? Nouns. Nouns juga kan? Person? Car? Ka What? Spontaneous? Ha, kita nampak mana senang paling simple basic eh, untuk kita nak tahu uh, entity ni jenis apa. Kita tengok biasanya bila dia adalah jenis nouns, eh, kata nama. Biasanya kata nama nanti kita akan jadikan dia sebagai entity. Ataupun nama lain entity adalah table. Nanti kita akan jumpalah word ni. Ha, for the time being, untuk hari ini kita sebut entity. Eh, so kita nampak nouns. Eh, bila kita nampak lecturer, room, car, person, nurse, ward ni, ha, ini adalah nouns, kata nama. So basically kata nama akan jadi entity sebab dia akan ada dia punya description, iaitu attribute, attribute dia sendiri. Okay, verb tu apa dia? Kat sini ni. Kalau kita nampak has, has serve. Eh, serve ni apa? Perbuatan. Kata kerja, perbuatan. Eh, nurse Serve what uh, So maksud dia ni kata kerja ni Jadi kita nampak Relationships ni Okay Kalau kita nak tahu Apa dia punya perkataan Yang biasa kita nak letak Dekat uh, relationship ni Kita tengok Adakah dia verbs Ataupun nouns uh, So normally dia akan jadi Verbs nah, Nanti dia akan ada beberapa rules lah Nanti insyaAllah kita jumpa Another rules So for the time being Kita boleh tahu bahawa Kalau kita nampak je Entity Entity is normally Nouns Okay nama yang kita bagi dekat relationship ni biasanya akan jadi verbs. Eh, kata kerja. So maksud dia lecturer has room. Person has car. Ataupun mungkin person drive car. Ha, boleh tak drive? Drive pun kata kerja kan? Nurse serve ward. Ha, so, ataupun yang melibatkan kata-kata kerja. So tak tak semestinya apa tu dia has serve saja. Ataupun lecturer teach student. Bayangkan satu entity kat sini student. Okay. So, nanti kita akan jumpa lagi. Saya akan explain in detail. Okay. For the time being, kita nak tengok kat sini. One to one. Maksud dia one to one apa dia? Satu lecturer hanya boleh ada satu bilik sahaja. Logik tak? Logik tak? Logik tak? Logik. Logik. Tapi boleh tak satu lecturer ada more than one room? Logik tak? Logik kalau lecturer tak ada priority. Priority apa? Okey projek. Probably... Ha, okay. Tapi logik tak? Satu lecture boleh ada dua atau, ataupun more rooms eh one or more rooms. Boleh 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 ada banyak bilik. Logik ataupun tak logik? Siap-siap. Ha, ini yang kita panggil logik Haji. tadi ni. Logik. Kalau logik apa contoh? Um macam kalau lecture ada dekat different campus, ada dua ada dua office. Possible. Ada dua bilik dekat dua. macam contoh saya lah kan. Saya punya bilik dekat Seremban lah. Eh? Ha, so secara logiknya one to one lah. Satu lecturer, satu bi bilik. Andai katalah kalau saya pergi siap alam nanti. Kalau kata kita, saya rasa macam ada perkeliling baru nanti. You all confirm bukan masuk bulan 6 nanti. Ha, tiba -tiba. Tak jadi. Eh? Tak jadi. Tak jadi ni sebab dah keluar perkeliling kan. Yang part tu full online tu. Betul. Okay. so tak apalah kita mungkin tak ada rezeki nak jumpa lah kot. Eh? Secara face to face. Eh? Kita jumpa online je lah. Kalau katalah bayangkan kalau macam the, the apa tu, yang the, the previous punya rules tu kan. Ah, saya kena pergi dekat sana face to face kan. Ha, ah, maybe saya ada bilik dekat Syah Alam. Okay, logik. So one lecture can have more to room ataupun can have more than one room. So maksud dia dia akan jadi one to many. Ah dia akan jadi one to many. Betul tak? Okay. Ha, ataupun satu lagi contoh dalam kampus yang sama tapi lecturer tu ada position ada post eh dia at the same time dia lecturer memang lecturer ni automatically dia akan ada satu bilik tapi bila dia jadi contoh KPP koordinator dan sebagainya so dia ada bilik lain bilik koordinator logik tak logik tak logik logik so, maksud dia dalam kes ni this is what we call logical diagram tadi nanti ni eh, kita kena draw this diagram, eh, relationship dan sebagainya based on user's input. Ha, dia tak semestinya kita ambil logik yang logik sajalah. Eh, ha, dia maybe dia ada possibility. Ha, so, ni contoh yang saya bagi tadi ni. So, maksudnya bila kita nak draw something, this is what we call business rules. Okay, yang ada tersebut awal, awal tadi, business rules. Business rule ni, dia can be anything. Ha, okay, mungkin secara logik business rule, lecturer ada satu bilik. Tapi, maybe in certain condition di dalam uh, business rule tertentu mungkin dia ada dua bilik ha, disebabkan satu dia berada di fakulti lain dia berada di kampus lain yang kedua mungkin dia jadi koordinator dan sebagainya so dia akan ada dua bilik pada masa yang sama ha, okay. so that is what we call business rule jadi different business rule akan kita akan create different types of relationships walaupun secara logik ni dia akan jadi macam ni okay. so setakat ni clear tak? Ha, cuma untuk hari ni kita nak highlight one to one dululah ni contoh saja. Okay, one to many. Eh, maksud dia one person eh, can has many cars. Okay, logik tak? Ini normal lah sekarang ni kot. Kan? Ini normal ni. Kebanyakan orang akan ada dua, tiga kereta kan? Secara logik lah. Betul tak? Setuju tak? Nah, kalau dia one to one pun possible juga. Betul tak? Boleh tak? Setuju. Okay, maksud dia dekat sini ni tak semisim. Dia one to many. Ha, kalau kata dalam business rule kita tadi tu, dia akan dia memang ada satu saja kereta. so dia akan jadi one to one to one. Ha, this is what we call types of relationship. Maksudnya relationships antara entity person and entity car tadi ni ha, dia boleh jadi one to one, dia boleh jadi one to many bergantung pada keada keadaan. Okay, the next one many to many. Okay, many to many. Okay, nurse many nurse okay serve many wards okay. Pun samalah maksud dia dalam satu hospital akan ada ramai, ramai nurse kan. Dan setiap nurse tadi ni dia akan serve mungkin ward-ward yang berbeza. Eh, ward satu, ward dua. untuk nurse satu, ward satu, ward dua, ward tiga. Nurse dua, ward tiga, ward empat, lima dan sebagainya. So dia akan ada jadi many to many. Many to many. so lecturer pun possible juga jadi many to many. So maksud dia apa-apa saja yang kita create ni dia boleh jadi one to one. Dia boleh jadi one to many. And at the same time juga dia boleh jadi many to many. Ah, ha, okay. Cuma hari ni saya nak highlight. Maybe this one is first time you all jumpa. Okay, nanti kalau ada lecturer lain tanya, maybe you all boleh jawab. Okay, nampak tak ditulis many to many tu m dot dot n. Okay, kita dah tahu dah memang m tu menama dia many. Kenapa dia tak tulis many dot dot many m juga? Okay, siapa tahu kenapa dia tulis n kat sini ni? Ini ha, first time ni. Maybe you all jumpa first time ni. Eh, Tapi nanti kalau you all dah ambil Ha, uh, ni sebenarnya subjek ni adalah prerequisite ni. Nanti bila you all nak ambil file 01, subjek ni akan jadi dia punya uh, prerequisite. Tak ada you all tak ambil subjek ni, tak boleh ambil file 01 nanti. Eh, pada semester ketiga. Okay. Nanti jumpa balik benda-benda ni nanti. Alright. Kenapa dia tulis M2N? Kenapa dia tak tulis M2M? M? Kan many, many. Dah, kan straightforward je, many to many. Uh, kenapa dia tulis M2N? Siapa boleh jawab agak-agak? Maybe this is the first, eh? okay. Saya pun tak tahu. Tahu. Okey, siapa yang agak-agak boleh jawab? Sebelum saya bagi jawapan. N to number. Sir. Number. Okey. Contoh? Contoh macam M tu 3 ke ke 4 so, sebab dia many to many, kan? Eh? Okey. So, alright. Betul -betul lah jawapan tu. Okey, orang lain, saya nak seorang lagi. Agak-agak. Apa dia? Orang statistik matematik biasa akan jumpa benda-benda ni. Yeah, sebab you all main dengan number. Betul lah tu. Kita main dengan number. Okay. Seorang lagi. Ada tak nak tolong jawab? Kenapa dia tulis M to N? Dia tak tulis M to M. Tapi you all, you, kalau you all baca banyak-banyak buku, ada juga buku boleh, ada possible you all akan jumpa M to M juga. Dia akan bawa makna yang sama. Tapi yang quite common, M to N. Okay. Kenapa? It's actually a number. Okay, contoh kalau kita buat 1, 2, 3, dot, dot, comma, Lepas koma tu kalau kita nak menunjukkan banyak, kita sedia apa? Kat belakang ni. Satu, dua, kita nak tulis tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Panjang sangat kan? Kita buat dot, dot, dot. N. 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 N kan? Ha, so dari segi number, matematik, N ni represent many. Kan? Maknanya nombor tiga boleh, nombor empat boleh, nombor seratus boleh, nombor sejuta boleh. Ha, kalau kita nak infinity, kita letak infinity lah. Ha, tapi dalam kes ni, kita letak n. Maksud dia, menunjukkan ba banyak satu, eh, Selepas 2, 3 tu menunjukkan dia banyak n. Ha, so, n ni, yang inilah representation of uh, many numbers. Okay. Ha, Betul lah tadi. Ayub tadi kan, jawab tadi kan. Ha, okay. So, maksud dia kalau minta contohnya ni lah. 1, 2, 3, dot, dot. Eh, kita tak nak lah tulis 3, 4, 5, 6, 7 sampai ke sudah. Tak habis. Kita tulis n. Ha, ni normal kan. Okay. So, any question so far? Sekarang ni pukul apa? 8.48. Ada soalan? Ada soalan tak setakat ni? Tak ada, sir. Okay, eh? Saya proceed, eh. Okay, kalau tak ada soalan. Okay. Okay, business rule. Tadi dah sebut tadi. Apa dia business rule? lah? so, business rule can be anything. Okay. It's a brief, precise and also unambiguous eh? descriptions of policy procedure within a specific organisation environment. Ah, so, maksud dia, a brief precise ambiguous ambiguous ni really can be anything eh descriptions of policy ha, mungkin tadi policy macam kita sebut policy UiTM membenarkan satu pensyarah ada dua bilik contoh kan secara logik kita tahu satu pensyarah ada satu bilik je tapi policy UiTM kata tak apa bagi je satu pensyarah dua bilik ha, so kita akan buat one to many one to many kita dah tak buat dah one to one eh procedure macam tadi procedure okey kita kata prosedur tadi kalau lecturer tu berada di kampus lain dia boleh ada bilik di kampus lain secara logiknya okey <coughs> so kita kena record. within a specific organization environment okey mungkin UiTM berbeza kalau kita pergi universiti lain mungkin dia punya apa tu rule berbeza eh satu mungkin dia akan jadi satu bilik ada empat lecturer pula eh one to many tapi one to apa satu bilik empat lecturer possible tak kan satu satu bilik tu dikongsi oleh empat lecturer contoh pun possible juga ha, so maksud dia dia depends on the environment itself eh organization specific organization environment this is what we call business rule Okay. is derived from a detailed descriptions of an organization operation or activity ah ha, dia bergantung kepada <coughs> apa aktiviti organisasi tersebut ha, ni nanti you all kena carilah eh during your project ah ha, so maksud dia you all kena faham apa operation yang berlaku ataupun or activity yang berlaku For that organization Okay ha, So nanti kita akan define balik To define entity attribute relationship Con Constraint ha, Bila kita dah dapat business rule Kita boleh define lah tadi Entity tadi They want to many Many to one Relationship dia macam, macam Okay saya lupa nak cerita pasal relationship tadi ni Okay Kita patah balik kat sini So you all nampak yang ini ni Ni apa ni Okey nanti you akan jumpa perkataan nanti. Yang ini disebut cardinality. Okey, cardinality. So, yang dalam ni disebut modality. Okey, hopefully nanti dalam IAD nanti dia akan cerita detail. Okey, so kalau kita tengok secara umumnya dia akan jadi kalau one ni adalah merujuk kepada garis yang sebatang ni. Ini one. Okey, yang ini one. Ah, ha, so dia sebut one to one. Okey, boleh faham eh? Kalau dia sebut one to many, sini one yang menunjuk macam kaki ni ini many. Ha ini menunjukkan many. Okey dan kalau many tu many, sini many. Nanti dia akan ada dia akan ada notation di depan Kejap lagi kita akan jumpa. Okey yang ini many. Ah ha, okey so ni akan menunjukkan bahawa many tu many, sini many, sini many. Nanti kita akan jumpa balik eh dia ada nama dia untuk setiap satu ni. Okey yang dalam ni yang one to one tu pun nanti saya akan explain apa dia ni. Okey yang ini dipanggil cardinality. Okey yang dalam ni yang ini awak nampak satu garis sebelah dalam satu garis sebelah dalam ni nanti okey insyaallah dalam chapter 3 nanti dia akan ada detail dia hari ini saya maklumkan saja yang ini kita panggil kardinality maksud dia untuk kita nak cari minimum maksimum eh kalau kita nampak dekat sini satu ni maksud dia satu yang dalam ni pun satu maksud dia satu so maksud dia sekurang-kurangnya satu lecturer mesti ada satu bilik Nah, sekurang-kurangnya itu dia masukkan kat sini yang belah dalam ni sama juga dekat sini sekurang kurang walaupun dia many, tapi sekurang-kurangnya kena ada satu person dan sekurang-kurangnya dia mesti ada satu kereta. Kat sini satu ni. Ha, ni satu. Eh? Dia ada banyak pun boleh, tapi sekurang-kurangnya dia kena ada satu. Sama juga macam ni. Sekurang-kurangnya satu nurse akan serve satu, satu ward. Ha, kat sini eh. Ha, so nanti kita akan detailkan. Yang ini kadang-kadang dia boleh jadi mean and also maximum. Mean and max. Siapa maksud mean and max? Ha, contoh, kalau kata kita nak uh, open dekat sini, subjek. Okay, subjek. Okay, untuk kita nak open satu-satu subjek, UITM menetapkan syarat, contoh, minimum student yang kena ambil that subjek adalah 15. Contoh, kalau kurang daripada 15, kita tak boleh open that subjek. Maximum, kita boleh ambil 30. Ha, uh, so, kalau lebih daripada 30 pun, kita re kita reject yang seorang lagi tu. Ha, uh, so, maksudnya itu kita akan jadikan sebagai satu rules. Eh, dan maksud dia, dia akan ada minimum, maksimum number kat situ. Ha, so, 15, 30. Ha, so, kita boleh juga letak dekat sini. InsyaAllah nanti kita akan jumpa lagi nanti. Eh, so, for the time being, ingat perkataan ni dulu. Okay, next. Okay, ni dah. Okay, next one is must be written, documented properly. Ha, kita mesti tulis dan juga dokumentkan lah business rule ni supaya kita faham. Eh, A apa, B apa, C apa dan sebagainya. A to Z. Okay, business rules. Where to get? How to know? Mana nak dapat? Okay, macam mana nak tahu? Okay, yang pertama biasanya kita akan dapat daripada user lah. Eh, company manager. Sebab tu nanti dalam untuk projek, you all kena buat sedikit interview lah eh, untuk dapatkan maklumat. Nah, interview siapa ni? Yang inilah. lah. Eh, sama ada company manager, okay, department manager, okay, policy maker dan juga untuk apa tadi ni? Untuk NU end user. Semua ni adalah kita punya end user. Okay. Tujuan dia untuk apa? Kita nak dapatkan written document on company procedure. Kita nak dapatkan company procedure. Dia buat apa, dia buat apa, dia buat apa. Okay. Standard and also policy. Macam saya sebut tadi. Ada tak policy-policy tertentu? Ah, ha, kalau UITM, dia kata apa? Nak buka satu-satu kelas, policy dia minimum 15 student, maximum 30 student dalam satu kelas. Ah, ha, so, kalau dalam zaman pandemik ni, maximum 15. Contoh zaman pandemik COVID ni kan, 15. Kenapa 15? Especially kalau nak buat face to face. Sebab kita nak adakan penjarakan fizikal. Ha, bila kita masuk dekat lab, walaupun lab tu ada 30 PC, kita nak ke penjarakan jadi kita nak 15 sahaja. Itu ha, tu contoh. Maksudnya itu polisi. Kita kena tahu kita kena dapatkan polisi tu. Eh, macam mana? Tanyalah orang ni. Kan? Ha, buatlah interview ke apa ke nanti. Eh, kat mana nak dapat, kena carilah company ni. And also kalau paling senang kita tengok operation manual lah eh uh, operation manual dia buat apa dia buat apa dia buat apa okey ah uh, ni pun nanti insyaallah kita akan praktiskkanlah serba ringkas apabila kita buat pro project Okey. this is what we call business rule Okey. next importance of business rules number one, promote uh, creations of and accurate data model untuk kita nak dapatkan ketepatan data model kita eh berdasarkan business rule tersebut kemudian standardize company view of data Uh, kita kena pastikan kita standardize. Kalau kita tanya satu lecturer, dia akan jawab macam ni. Tanya lecturer yang kedua, dia jawab macam ni. Tanya lecturer yang ketiga, dia jawab macam ni. So, jawapan tu mesti standardize. Ha, uh, kalau, kalau kalau kita tanya lecturer ni, uh, ada berapa bilik? Semua jawab ada satu. Eh, semua jawab ada satu. Ha, uh, so, maksud dia jawapan dia tu standard. Eh, supaya kita dapat satu standard view eh, of the company. Constitute a communication tools. Okay, uh, communication tools between users and also design designer. Uh, so dia kena communicate, dia kena bercakap satu sama lain. Kalau tak nanti dia tak boleh dapat business rule. Kalau kita buat pandai kita, user pun tak bagi data, kita pun main design je. kita tak tahu kita design apa, uh, of course dia takkan dia takkan berjaya nantilah eh sebab tak ada communication. Okay, now the next one allow designer to understand the nature, roles and also scope of the data. Uh, kita kena tahu eh data tadi macam mana macam saya sebut tadi ni. Ni apa ni? Ni apa ni? Kita kena faham ni apa benda ni. Kalau kita kata kita confirm ni glue stick, apa glue stick tu buat? Apa nature dia? Apa role dia? Eh? Apa tujuan dia? Apa fungsi dia? Kita kena faham betul-betul. Eh? Baru kita boleh design. And also allow designer to understand business pro process. Okay, saya dah sebut awal-awal tadi kan. Ada satu lagi perkataan. Selain daripada business rule, biasanya kita akan jumpa satu perkataan, satu perkataan lain, BP. Business process. Eh, business processes. Okay, the next one. Allow designer to develop appropriate relationship, participations, rules and also con constraint. Ha, ni kita nak tengok relationship tadi lah. Okay, this uh, glue sticks belong to this lecturer. So, ada satu relationships. Eh, okay. appropriate relationships. Eh, kita tak sebut this glue stick belong to uh, apa lagi. Tak ada kan. So, sebab saya yang pegang mungkin this is belong to me. Ataupun mungkin dia belongs to Uh, betul patu siapa lagi okay. uh, mungkin anak kepada lecturer tersebut the sons of the lecturer uh, so benda tu kita kena pastikan eh kita kena confirmkan balik dia punya relationship tu Okay next okay recap 5 minutes any question so far ada soalan tak nak tanya setakat ni kalau tak saya boleh proceed dah uh, 857 kita okay, tadi nak break ke nak minum pun tak boleh kan ha uh, kalau dekat kelas mungkin kita boleh break 5 minit Okay ada soalan tak uh, nanti dekat dekat hujung tu kita break sikit lagi. Okey, saya ada something nak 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 di, nak tunjuk. Saya nak habiskan dulu. Boleh tak? Saya proceed. Setakat ni okey lagi. Boleh follow. Boleh follow kan? Eh? Okey. Okay. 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 Nanti dalam dalam slide ni ada banyak terms yang you all kena digest. Okey, tak apa kita slow and steady. Ya, eh, kita slow and steady. Nanti bila ada pengulangan eh for, for the next slide nanti, insya-Allah you all mungkin boleh boleh faham. Okey, kita proceed eh. Okey, crucial database component. this is component eh database. Saya dah draw itu. Okey, nanti saya akan recap baliklah eh macam apa dia ni. So, yang ini pun saya dah tunjuk begelapkan. Kalau kita nampak gambar silinder ni, this is represent a data database eh. Dalam database kita ada DBMS, database management system. Kalau kata nanti part 3 nanti you all akan ambil di subject nanti 501. Nama subjek ni nanti adalah straightforward database management system. Yang ini mesti ambil core. Wajib ambil DBMS nanti ni. Ha, so dia panggil apa? DBMS database management system. This is management. Okay, maksud dia macam mana kita nak manage this data tadi ni. Dan dalam database tadi ni, dia ada file system, eh, yang ini ada entity, ada relationship dan sebagainya. Kita dapat daripada mana tadi? From the logical skema. Mana kita dapat tadi? domain, relationships, primary key dan sebagainya. Eh, from the logical tadi. Siapa yang supply tadi ni? User. And also internal skema. Okay, physical file, key, organization index dan sebagainya. And so yang ini pun nanti kita akan tengok nanti detail-detail dia. Eh, kita ada logic, kita ada fizik, physical. So this is the database component. Secara ringkaslah nanti saya akan cerita balik. Okay, conclusion. Okay, crucial database components, schema and also sub schema. Okey, okay, so kita ada schema, kita ada sub schema. Maksud dia yang ini adalah sub schema. contoh UITM eh, kita ambil lah yang ini kita you all bayangkan satu ni semua ni adalah UITM. Okay, UITM. Uh, okay, so dalam UITM kita ada banyak department, kita ada banyak apa tu komponen. Contohnya dekat sini mungkin you all boleh bayangkan ini adalah HEP. Okey, dekat sini ni HEA. Ah uh, okey, uh, ni sebab mouse kan tak cantik tulis ni. Okey, dekat sini bayangkan sini mungkin ah uh, bendahari berseri. Okey. Uh, dan setiap satu department ataupun sub skema ni dia ada user dia sendiri. HEA ada user dia sendiri, HCP -E ada user dia sendiri, okey. Ah uh, that's the logic lah. Dan bila kita kumpulkan sekali semua dia akan duduk dalam satu skema dan dia akan duduk dalam satu database soft software. Ada someone, somebody yang akan manage this database tadi ni. Dan dapatlah satu organization UIT, UITM. Eh, ha, itu secara ringkas lah. Nanti kita detailkan lagi. Eh, ni nak bagi faham je dulu. Okay, next. Crucial database component, schema is a conceptual organization of entire database as viewed by the database administrator. Eh, ha, so schema ni nanti akan dilihat secara detail oleh apa yang kita panggil sebagai database administrator ataupun dia panggil kat sini DBA. Okey, database administrator. Ah ha, perkataan ni nanti you akan jumpa banyak kali, eh DBA ni. Okey, sub schema define database portion seen by the application programs that actually produce the desired information from data content within the the, the, uh, the database. Okay, okey, portion, eh sebahagian sekali tadi. Eh dia sub tadi sub schema. Contoh And also data management language, DML, define data characteristic, also data structure in order to manipulate the data. Ah, okay, so yang ini pun perkataan-perkataan ni nanti you all akan jumpa detail dia lagi pada subjek 501. Eh, 501 next time je nanti. Eh, dalam subjek tu, dia panggil DML. Eh, untuk kita manipulate the data. Okay, saya bagi satu benda lah nanti you all akan jumpa juga dalam next slide kita panggil sebagai SQL. Ha, saya introduce satu perkataan ni. Nanti akan jumpa dalam next slide. Saya tak detailkan untuk hari ni. Eh, stand for Structured Query Lang Language. Eh, dan dia punya language yang kita gunakan adalah DML tadi ni. Data Management Lang Language. Okay. Data Manipulation Lang Language. Dan ada beberapa nama lagi nanti. Okay. The next one, kita ada uh, DDL. Okay. Data Definition Language. Okay, enables database administrator to define schema component. Okay, dalam kes ni, saya bagi satu perkataan lah, table. Nanti awak akan jumpa lah nanti kemudian. InsyaAllah ada, ada ulangan dia ni. Eh, table, data definition language dan juga dia akan ada sub schema allow application program to define database compo component that will be used eh the, the sub schema of DDL tadi ni dan yang terakhir untuk yang ini dia panggil apa DML eh manipulate the database content. Ha, macam mana how dia manipulate is normally dia akan gunakan SQL. Okey, insya-Allah nanti kita akan jumpa. Stand for structured query language. Nanti saya akan explain detail. Ada dalam next topic. Eh, untuk hari ini just dengar aja dulu. Okey, the evolution of data model, okey, ada hierarki, nanti dia ada detail dalam slide ni. Okey, hierarki, network, relational yang kita akan buat ni kat sini nanti ni. Ini dua ni untuk subjek 450 ni. Eh, relational and also entity relationships. Dan the next one, dia akan ada object orient oriented. Yang kita nak concentrate untuk subjek ni dekat sini. Ni dua ni. Eh, relational and also entity relationships. Okay, yang ini saya tak baca lah. Kita go through dia punya detail kat sini ni. Okay, hierarchy maksud dia apa? Ha, ni secara umum je semua eh. Saya tak go through detail lagi ni. Secara umum je. Hierarchy maksud dia, dia ikut turutan eh ah, so dia akan ada daripada part A okay? dia akan pergi assembly A assembly A pergi komponen komponen pergi kepada final assembly nah, contoh macam kita nak buat kereta lah kan eh kilang kereta okay? dia daripada part mana saya punya mouse ni okay, kat sini okey katakanlah dia punya part ni nak buat tayar eh daripada nak buat tayar tu dia akan ada getah eh dia akan ada rim eh dia ada besi dan sebagainya Okay, jadilah tayar. Tayar-tayar tadi kita masuk assembly A ni, kita masukkan dekat kereta. Jadilah se sebuah kereta dan kereta tadi kita pergi kepada satu komponen A yang yang apa tu, yang kita pasanglah komponen-komponen lain. Dan akhirnya kita dapatlah final assembly. Eh, dan dapatlah sebiji kereta. Itu contoh. Maksud dia, dia by hierarchy. Okay, yang kedua, is a network. Network data model. Network ni maksud dia, dia macam ni. Ha, ni. Ni kita panggil network ni. Eh, dia ada cabang-cabang dia ni. Okay, sales reps akan commission sales invoice. Customer akan buat payment kepada invoice ni. Okay, sales reps tadi ni akan invoice kan kepada produk yang di di supply dan sebagainya lah inventory. Ha, ini ni dipanggil sebagai network. Eh, network ni maksud dia dia bercabang-cabang. Biasanya kita panggil network dia akan jadi macam ni normalnya. Eh, ha, ni biasa orang kata network ni. Orang panggil network. Okay, dia pergi sini, dia pergi sini, dia pergi sini dan sebagainya. Yang ini boleh pergi kat sini. Ha, this is what we call net, network. Kalau you all belajar subjek basic, eh, programming dan sebagainya pun biasanya akan ada lah something macam ni. Okay, the next one, kita panggil relational model. Ha, relational model ni yang kita akan go through for this semester. Okay, termasuklah lab session nanti. Okay, bila nampak dua perkataan ni, okay, hari ni saya introduce lagi beberapa perkataan ni. Okay, ada dua perkataan. Satu, bila you all nampak perkataan relational. Yang kedua, bila nampak perkataan relation. Ha, nanti coming soon bila nampak dua perkataan ni. Eh, relation and also relational. Okay, bila nampak dua perkataan ni. Ini merujuk kepada apa? Merujuk kepada table. Ha, ingat perkataan ni. Ini table. Ini table ni eh. Nampak tak? Ini satu table. Table tu maksud dia. Dia akan ada row and column. Ha, ini column. Yang ini row. Ha, maknanya dua dimension table ni dua dimension saja ada row ada column eh maksud dia paksi x paksi y okey dan bila kita sebut perkataan relational and also relation dua perkataan ni merujuk kepada table eh so yang ini satu table nama dia uh, ch02 in core satu lagi nama dia table ni adalah nama dia customer customer contoh okey ini uh, contoh relational diagram maksud dia dalam bentuk table Okey, kita tablekan dia dalam bentuk Telegram. Okey, tapi kalau kita nampak perkataan satu lagi sebab dia dekat-dekat. Tadi apa dia? Re le eh relationship. Ah, ha, relationship ni adalah perhubungan. Yang ini biasa kita akan nampak dalam ERD. Ah, ha, okey, ERD. Yang R ni adalah relationship. Jangan sebut relation ataupun relational. ERD stand for Entity Relationships Diagram. Bukan Entity Relational Diagram. Salah. Eh, yeah? Relationship. Sebab kita nak tengok Entity ni dah Table dah ni. Eh, yeah? uh, so kalau ni dengan ni membawa maksud yang hampir sama juga ni. Sebab kita sebut tadi, Entity adalah Table. Relational adalah Table. Jadi, dia membawa maksud yang sama. So, Table tadi ni, dia ada Relationships. Antara Table dan Table. Dan kita akan draw dia dalam bentuk diagram. Okay, this one pada chapter akan datang. Eh, yeah? chapter 3. So, for the time being. Ingat tiga perkataan ni. Relationships, relational, relation. Relation ni insyaAllah nanti akan jumpa nanti coming soon nanti perkataan ni. Okay? So, dua ni merujuk kepada table. Relationships merujuk kepada perhubungan antara table dan table. Aa, dan dia duduk dalam ER, ERD. Alright. Setakat ni ada soalan? Boleh follow lagi? So far? Okay tak? Okay. Okay. Eh, jangan tidur tau. Eh, dah bangun sahur ni penat ni. Kan. Ha, jangan tidur pagi-pagi ni. Okay. Dengar dulu. Okay. Next. Saya nak pergi laju sekarang ni. Bawah ada slide berapa ni? Okay. Uh, banyak lagi slide. Okay. Kita akan go through ER model secara umum. InsyaAllah slide number 3 nanti kalau kita tengok pada ni nanti. Uh, okay. Dekat sini pada slide number 3. The relational model nanti kita akan tengok. Dan dekat sini pun ada lagi topik entity relationships modeling. Uh, so dia akan ada detail pada next chapter. Alright. Okay, kita go up. Sorry, mana? Okay, mudi oh, dah tertutup. Okay, kat sini. Okay, so untuk relational entity relationship relationships model ada dua notation dia panggil notation. Eh, macam mana cara kita nak draw entity relationship diagram ni? Okay, yang pertama dia panggil Chen ERD. Okay, ingat eh untuk hari ni Chen. Kalau nak ingat chain, ingat gambar diamond ni. Dia dalam bentuk macam diamond ni. Okay, so sama juga kaedah dia. Kalau kita nampak tadi painter, one painter paints many paintings. Okay, so maksud dia painter ni tadi adalah nouns, kata nama. Paints ni adalah verbs, kata kerja. Nampak tak? Ingat tak? Relationships adalah verbs. Entity biasanya dia akan jadi nouns. Okay, so kat sini kita panggil relationships uh, apa tu tadi uh, model tadi tu sama ada dia one to many, many to many ataupun one to one. Okay, dalam kes ni satu painter akan paint many paintings. Uh, dalam ni the way how the draw ni yang ini kita panggil dia chain notation ataupun chain ERD tadi ni. Okey, yang ini pun membawa maksud yang sama. Tapi cara dia draw berbeza. Yang ini dia panggil cross foot. Okey, cross foot. Kalau cross ni apa dia? CROW apa dia? Apa dia? CROW apa dia? Bahasa Inggeris. Okey, cross CROW apa dia? Ha, gagak. Apa dia? Gagak. Burung gagak, apa simboliknya burung gagak ni? Apa simbolik burung gagak ni? Yang ini hitam, hitam hitam satu, yang kedua sebenarnya bukan hitam. Cross foot ni maksud dia kaki dia ni yang ini. Ni simbolik dia ni. Yang ada tiga cabang ni. Kaki gagak ni. Ha ni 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 simboliknya cross foot eh ada tiga cabang ni. Ha ni dia panggil cross foot ni. Dan ini mewakili apa tadi ni? Kalau nampak cabang tiga ni. Ini mewakili me <coughs> many. Me Kalau yang nampak satu line ni mewakili one. Okey, so maksud dia one painter paints many paintings. Sama tak macam kat atas ni? Sama tak? Senario dia sama. Rules dia sama. Tapi the way how kita design dia. Menggunakan dua model yang berbeza. Satu dia panggil chain. Okay. Satu lagi dia panggil cross foot. Kaki burung gagak. Ha, yang ni kaki burung gagak tu lah. Eh. Dia ambil sempena kaki burung gagak. Kaki burung lah macam tu. Eh. Yang ni tiga ni kan. Nampak. Eh. Yang mana yang tiga ni mewakili Mei many. Ha, okay. So, cara sebut sama, business rule dia sama, cuma cara draw dia sahaja berbeza. Okay. Soalan dia, nak guna yang mana? Nak guna yang mana? Okay. Nanti kalau kita tengok soalan, eh, dalam soalan biasa dia akan beritahu. Kalau dia tak beritahu nak guna apa, kita boleh guna dua-dua style ni. Tapi kalau dah draw macam chain, guna chain saja. Jangan campur-campurkan. Eh, sekejap. Mana saya punya mouse ni? Ha, ni dia? Eh, sekejap kita lukis diamond Lepas tu dekat diamond ni ada pula cross foot punya notation Dia tak jadi eh, Ini salah okay? ha, Kalau nak draw chain Semua draw chain Kalau nak draw cross foot Semua draw gunakan cross Cross foot InsyaAllah nanti kita akan jumpa lagi detailnya dalam slide akan datang okay? ha, Untuk hari ni Ada dua kaedah Ada dua notation dia panggil eh? Cross foot And also chain ha, okay. So dia punya jalan cerita sama Cara nak draw dia berbeza Okay, sama juga macam ni. Employee learns skill. Eh, many employee learns many skill. Sini pun samalah ni. Many to many. Okay. Mana datang many to many ni? Ni many. Ini many. So, many employee learns many skill. Kalau yang ni one to one. Okay. One employee manage one store. Secara logiknya. Tapi boleh tak one employee manage more than one store? Boleh je. Tapi sebab kita kata rules dia macam tu. Kan, satu employee akan manage satu store. Okay fine kita terima lah. Eh, sebab user kata memang macam tu. Dekat kita punya company ni memang macam tu. Employee, satu employee manage satu store. Tapi, mungkin company lain, satu employee manage many store. Ha, terpulang. Eh, so, maksudnya kita kena tengok business rules tu apa. Okay. Setakat ni ada soalan tak? Boleh faham? Clear eh? Ha, clear. Okay. Sebab saya bercakap seorang ni. Dia kalau depan mata senang ni. Kita main tunjuk-tunjuk je ni. Okay. So, insyaAllah saya proceed. Boleh lagi? Boleh eh? Ha, so, dalam awal-awal ni memang banyak saya bercakap je lah. Tak apa. Nanti bila sampai masa, saya tanya, you all kena jawab pula. Okay, next. Uh, object-oriented model. Eh, tadi ada berapa tadi ni? Ada lima tadi ni kan? Satu, dua, tiga, empat, lima. Hierarchy, network, relational, entity relationship and also object-oriented. Yang kita akan guna dua ni, object-oriented pun kita tak guna. Okay, object-oriented maksud dia apa? Ha, kalau kita gunakan ER, kita akan draw macam ni. Tapi kalau kita translate kan dia dalam bentuk OO. OO ni adalah object oriented. Ni eh. OO ni adalah object oriented. Okay. So dia akan dapat macam ni. Segala maklumat yang ada dekat sini ni akan duduk dalam satu object. Ni dia panggil satu object. Ha, okay. Object oriented. So kita akan nampak invoice. Ni invoice. Okay. Detail attribute tentang invoice ni ada dekat sini. Ni attribute dia. Okay. Customer ni tadi ni, patutnya dia table lain tapi ada dekat dalam ni. Line tadi ni adalah table, satu lagi table lain tapi dia akan duduk dekat dalam ni. So, dia akan duduk dalam satu objek. Ha, ni kita tak akan go through lah. Kita tak akan belajar yang ni, objek oriented ni. Eh, yang kita belajar nanti adalah ER ni saja ni, yang ni. Ha, ini untuk semester ni, eh, 450. Objek kita tak sentuh. Cuma, the way how dia represent business model dia sama, cara draw dia berbeza-beza. Ya, eh, cara draw dia, cara kita nak represent dia punya data tu berbeza-beza. Okey. Ha tu setakat ni saya boleh beritahu yang tu dulu. InsyaAllah kalau you all boleh tangkap, eh boleh nampak. Sebenarnya benda ni sama aje. Kan benda ni sama aje. The way how dia design tu je yang beza. Okey. The hierarchy model evolution. Ha ni pun saya rasa saya pergi very fast, okey. Ha benda ni quite technical juga ni kalau kata kita nak go through one by one. Okey, Guam dia kata generalize update access method and based on the recognitions that many smaller parts would come together as component of still larger component. So maksud dia part-part kecil tadi ni dia gabung-gabung-gabung jadi part besar. Ah ha, tu dia panggil GUAM. The next one dia panggil information management system IMS. Okay, world leading mainframe hierarchy database system in 1970s 1980s. Ah ha, ni maksud dia satu information system yang manage the database tadi ni. Okay, ni siapa saya pergi laju-laju. Okay, the next one, hierarchy structure characteristic. Each parent can have many children. Each children has only one parent. Ah, tu contoh hierarchy. Yeah, okay, kita ada macam ni satu, kemudian dia ada hierarchy dia. Okay, ni parent. Okay, ni parent yang ini child. Eh, okay, satu parent, each parent can have many child. Betul lah tu kan? Each child has only one pair. Parent dipanggil hierarchy. Okay. Ah, three is defined by path that trace parent segment to child segment beginning from the left from the left eh. So maksudnya dia akan trace balik ni kat sini ni. Ha, yang ini ada lagi tak? Yang ini ada <coughs> yang ini ada anak lagi tak? Cucu dia siapa dan sebagainya. Okey. Okay. Hierarchy hierarchy ke eh ordered sequencing of segment tracing hierarchy structure. Dia akan ikut sequence. Ha, okay. kalau kat sini parent, sini anak, sini cucu lah. Eh dia akan ikut sequence. Okay, dan juga pre-order uh, traversals of hierarchy sequence and eh, left list path. Eh, daripada kiri ke kanan nanti. Itu normal lah tu. Okey, hierarchy model. Ini ha, ni dia punya apa tu? Advantages and also disadvantages. Macam saya kata tadi lah. Kalau nampak je benda-benda ni, ha, mungkin boleh bulat bintangkan lah. Eh, walaupun kadang-kadang benda tu tak tu sebab disebabkan bila ada advantage, dia advantage ni selalulah keluar dalam test ke final ke ataupun mungkin quiz ke. Eh, sebab biasa soalan macam ni quite common lah. Nanti bulat bintangkan. Kalau nak baca nanti dekat sini boleh kan. Eh, boleh baca detail-detail sikit. Okay, contoh so hierarchy model, advantage dia apa? Conceptual simplicity. Eh, kita boleh dapatkan uh, apa tu, konsep dia tadi tu secara simple. Uh, so that's why kita boleh, kita dapat dalam bentuk hierarchy tadi tu. Okay, database security, data independence, database integrity and also efficiency. Pun kalau saya nak explain satu-satu ni panjang. Eh, for the time being, just follow je dulu. Okay, number disadvantage, complex implementation. Of course, dia akan jadi sangat complex. Kita kena go through one by one. Eh, dan susah nak manage. Oh, kita mungkin you all tak nampak dah ni macam mana nak kata susah nak manage ni ha, sebab dia hierarki satu-satu. Eh kalau dia buang satu dia akan jadi susah. Okey contoh kalau macam uh, ni kita nak ni kalau kes lainlah ni tak tak berkaitan database. Contoh kalau kita pun rasanya mungkin you all pun mungkin lambat laun nanti akan alami. Ha, contoh kalau kata isu tanah. Eh isu tanah. Kan parent punya tanah, atuk punya tanah, moyang punya tanah, kan? Kalau kita tak settlekan peringkat demi peringkat mungkin sampai dekat you all nanti dapat tanah tu tapi mungkin nama yang ke 100 nama yang ke 200 eh boleh-boleh uh, bayang tak eh tanah moyang tu dia akan turun kepada atuk atuk turun kepada ayah ayah turun kepada kepada you all contohnya so kalau kita tak tak apa tu tak betul-betul manage uh, apa tu hierarki bah hierarki daripada moyang sampai atuk uh, so nanti bila sampai kat kita memang susah nak manage uh, that's why banyak isu tanah yang kita tengok sekarang ni terbengkalai. dan bila kita sebut isu tanah ramai yang bergaduh kan ha, kenapa nama aku tak ada nama kau ada dan sebagainya yang ini mungkin kalau siapa yang ada terkena benda ni dia, dia tahu lah apa yang saya cerita ni betul tak eh ada siapa-siapa yang ada experience benda ni sekarang ni mungkin you all tak terasa eh tapi parent ataupun yang tu mungkin akan terasa siapa-siapa yang ada tanah daripada moyang-moyang datuk -moyang dulu ada tak kat sini yang sekarang ni ada isu-isu bergaduh pasal tanah Okay, mungkin you all tak rasa. Tapi nanti satu masa you akan tahulah apa saya sebut ni. Eh? Ah, sebab dia ada hierarki. Sebab dia ikut hierarki. Memang susah nak manage. Eh? Kita kena setkan satu-satu. Okay. Lack of uh, structural independence. Okay. Ah, dia, dia akan bergantung satu sama lain. Complex application programming. Implementation limitations. And also lack of standard. Ah, dia tak ada satu standard-standard yang tertentu. Ah, kan. Ah, so that's why isu tanah ni pun kadang-kadang dia susah ni. Bila nak pecah nama ke apa ke. Oh, sangat susah pergi pejabat tanah. Dia nak ni, dia nak itu, dia nak itu. Kan? Okay, itu contoh je lah. Okay, the network model. Okay, tadi ada lima tadi. Network model. Next, second. Created to represent a complex data relationships more effectively. Improve database performance and impose a database standard. Okay, kita tak akan sentuh benda ni sebab kita tak raja. Nanti kita sentuh uh, apa tu, ERD dan juga uh, relational saja. Okay, ada ada conference on data system language. American National Standard Institute, ANSI, and also Database Task Group. Ha, ni pun saya tak cerita detail lah ni. Eh, saya just fold tu je. Okay, network model, basic structure, resembles, hierarchy model, collections of record in one-to-many relationships. Eh, bila kita kata hierarchy tadi, macam tu lah, one-to-many lah. Satu, pergi kepada banyak. Uh, okay, uh, ni one, ni many. Uh, makin lama, makin many. Ni one, ni many lagi. Eh, ni one, ni many. Ha, so dia akan jadi many, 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 many kan. So bila banyak hierarki sampai dekat bawah ni dah tak tahu jadi apa dah ni. Okay. So dia ada dua. Eh, satu owner. Eh, equivalent to the hierarchy model parent. Okay. Kat sini lah parent dekat sini ni. Dan yang kedua member. Equivalent to child. Child yang ini. okay. Alright. Okay. The network data model. Advantages. Conceptual simplicity. Sama macam tadi. Handles more relationship start. Okay, data access flexibility, dia lebih fleksibel. Okay, kemudian promote database integrity. Ni pun nanti saya ceritalah masuk integrity ni. Eh, ah, dia ada term-term lagi nanti berkaitan dengan integrity ni. Okay, data independence, eh, conformance to standard. Okay, dan disadvantages as system complexity complex, eh, very very complex, lack of structural independent. independent. So since kita tak go through dua ni, network and also apa tu, hierarchy, So, mungkin yang ini saya cerita secara umum je lah. Okay. Yang kita concentrate dekat dalam this subject adalah relational model. Bila sebut relational apa tadi? Teh, table ataupun entity. Okay. Developed by code IBM 1970s. Considered ingenious but impractical in 1970s. Conceptually simple. Okay. Apa yang simple? Nanti kita tengok dalam next uh, lesson. Computer lack power to implement the relational model. Ni zaman dulu lah eh zaman dulu ni tapi kita zaman sekarang ni dah dah tak ada masalah dah dengan database ni komputer semua dah laju-laju. Okey, today microcomputers can run sophisticated relation database software. Ha, untuk kita sekarang ni tak ada isu dah. Eh, ha, so untuk kita project nanti kita gunakan Microsoft Access. Okey. Ha, so kita tak sampai lagi kat situ. Okey, the relational model basic structure, okey, relational database management system sebab tu dia panggil RDBMS. Eh sebab apa dia panggil RDBMS? Sebab apa data ni disimpan dalam bentuk table. Relational. Ingat eh? Relational relation. Okay. Dan perform same basic function provided by hierarchy and also network. Dia lebih kurang sama je. Okay. Plus ada function. Eh? Dan cuma dia ada function yang beza. Most important advantage of, of RDBMS is ability to let the user designer operate in human logical environment. Dah cerita banyak kali dah. So hopefully by today, ada keyword-keyword yang you all dah tahu dah. Human logical environment. So maksud dia by kita punya logik ni. Eh, kita bagi tahu dia nak buat apa, nak buat apa, kita translatekan dia punya logik tu. Ha, dalam bentuk apa? InsyaAllah minggu depan kita panggil ERD. Okey, yang pertama table of. Okey, nampak tak dekat situ? Bila dia sebut table ada perkataan relations. Okey, nampak perkataan relation and also relational. Merujuk kepada dua benda yang sama. Eh, pada table Okay, relationship saja yang berbeza. Okay, so dia panggil kat sini juga relational schema. Eh, skema untuk table ni. Apa kita nak buat? Ah, ha, nanti kita akan go through juga detail untuk skema ni. Dia akan ada entities, attributes, eh, entity and also relationship dan sebagainya. Ini insyaAllah minggu depan. Eh, kita akan sambung nanti. Okay, next. Relational table. Still, eh, dah, dah relational table juga sebab dia benda yang sama ni. Okey, kita buat apa dengan relational table ni? Store a collections of related entities. Macam tadilah, kita store related entity. Ini table. Okey. Katakanlah entity kita tadi apa? Kita nak letak tadi uh, product. Okey. Apa dia punya related uh, related entities? tadi lah product name, product ID, product uh, description, product apa lagi? Lah? Semua tentang product. Eh? So, kita akan buat related entities kat sini. Okay, next kata apa? Relational table is purely logical structure. Jumpa lagi perkataan yang sama. Logical structure. Eh, dia based on logic kita dan kita transform the logic tu tadi tu. Eh, dalam bentuk table. Okay, how data are physically stored in the database is no concerns to the users or the designer. Ha, so kita akan design di dalam bentuk table physical nanti. And this property become the became the source of a real database revolutions. Okey, dia akan jadi satu properties untuk database ni. Okey, kita go through juga very fast. Okey, the relational model, uh, this is the advantages. Eh, structural independent, improve conceptual simplicity, easier database design, implementation and also manage and use. Okey, kita akan tengok nanti lah. Ad hoc query capability. Uh, ni query ni yang tadi kita panggil tadi ni SQL. Uh, nanti kita jumpa lah insyaAllah. Okay. Eh? powerful database management. Okey, kita boleh manage the database tadi ni. Ah, ha, the keyword kat sini adalah manage. Okey, disadvantages substantial hardware and system software overhead. Okey, kita kena supplykan dengan hardware and software. Okey. Can facilitate poor design and implementation. Ah, ha, kalau kita tak buat betul-betul, kita tak concentrate the business process, dia akan jadi poorly design. Ah, ha, disebut poor design. Okey. May promote islands of information problem ha, Ni nanti kita tengoklah Apa masalah dia macam-macam Nanti kita akan jumpa dalam Topics normalization dan sebagainya ha, Okey Banyak dah saya sebut perkataan-perkataan ni kan Okey break uh, 9.26 dah sekarang ni Okey kita ada beberapa slide je lagi Ada apa persoalan tak? 9.26 mungkin dalam 9.45 Kalau sempat 9.45 kita habis Ada persoalan tak setakat ni? Tak ada eh. Okey. saya cerai. Saya dah lama dah tak buat break-break ni kita tengok break. saya nak kena cari satu file ni. Sebentar ya. Okey, saya tak copy. Harap-harap adalah lah. Okey, sebentar. Ah, okey. Take five eh. Kita mainlah benda ni sikit. Okey. Alright. Ha, ah, ni you all kena jawab sama-sama dengan saya. Eh, Take five, number one. Untuk break eh? untuk break je, untuk nak release balik eh? dah, Tadi dah cerita macam-macam tadi ni Ok, kalau saya tak sebut apa-apa eh? Between 8 or 20 Which one you prefer? Ok, siapa nak 8? Saya tak sebut apa-apa ni 8 dan 20, siapa nak 8? Angkat tangan Saya tak sebut apa-apa ni, you pilih je lah Apa dia nanti saya saya discuss Ok, siapa nak 8 agak-agak? Angkat tangan Ok, ada beberapa ni 8 Okey, Damia, Ayub, Nodina. Okey, lagi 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 lagi. Putri Balkis. Okey, ada berapa dah ni? Okey, ramai juga ni nak lapan eh. Okey, cukup. Jatuh. Yang mana jatuh. Jatuh. jatuh? Siapa nak 20? Angkat tangan. Siapa nak 20? Angkat tangan. Sarah. Sarah ada dua Sarah. Eh? Sarah Nur, Sarah Fira. Okey, Nur Farah Hida. lagi. Tiga baru. Tiga je. Tiga je. Tiga nak lapan. Eh, sorry. Tiga nak dua puluh yang lagi, yang lebih tu kebanyakan ni nak 8. Okey, apa dia 8 dengan 20 ni? Ha, ni break je ni. Eh. Sekadar break je kita rilis-rilis sikit lah. Ha, Okey. Number of week per semester. Ha, kalau katalah kita dia bagi pilihan. Kalau kata 8 tadi tu saya ambil simboliknya sikit lah. Eh, 20 tu simboliknya banyak. Okey, kita nak number of week per semester nak sikit ke nak banyak? Tadi yang kalau pilih 8 tadi, betul ke nak sikit? Mesti nak sikit. Angkat tangan. Nak sikit ke? Ha, kita kena fikir ni number of semester. Kita ada berapa number of semester sekarang ni? Secara cara logiknya. Ada 14 kan? Ah ha, ke nak nak jadikan 8 je. Cukup ke 8? Sempat ke nak cover? Siapa yang 20 tadi cukup ke 14 tadi tu? Ha, Okey, tu yang pertama. Ha, fikir-fikirkan eh. Ha, so you all nak yang mana? Okey, duit RM. Ah ha, siapa yang 8 tadi nasib nasiblah. Kan? Ha, dapatlah sikit kan? Ha, sebab dia tak tadi tak kisah, dia tak tahu okey je nak pilih 8 kan. Ha, dapat 8. Okey, mungkin jumlah dia sikit. Siapa yang pilih 3 orang tadi, pilih 20 tadi, mungkin dia nakkan duit yang ba yang banyak. Okey, tak apalah ini secara eh tak ada apa-apa pun. Eh kita just nak break je. Ha okay. yang paling best sekali apa kat sini ni? ah ha, kebetulan kita ni tengah sunat tarawih ni. Siapa nak buat 20 tadi yang kat tangan? Siapa nak buat 20 tadi yang kat tangan? Memang solat tarawih 20 ke sekarang ni? Ya ke tidak? Ke normalnya 8. Mana-mana surau, mana-mana masjid. Nah, ha, so fikir-fikirkan eh, siapa yang rasa larat buatlah 20, kan? Pahala lebih, eh, ha, siapa yang tak larat buatlah 8. Okay? Ha, dan ikutlah kemampuan eh masing-masing untuk buat solat tarawih. Ha so maksud dia nilai tadi tu eh tak semestinya kita lebih, kita kurang, eh dia bergantung pada apa benda yang kita nak ni tadi ni? Okey, ada lagi tak? Ah, gaji besok dah kerja. Kan? Hmm, siapa yang pilih 8 tadi memang nak gaji sikit je lah. Dia tak kisah pun gaji sikit. Kan? Right? Ke setuju tak setuju? Setuju ke tak? Yang pilih 8 tadi nak gaji sikit ke? <tuk> tak. Eh, <tuk> <tak, nampak. tuk> ha, tapi sebab tak tahu tadi kan pilih 8 tu kenapa kan? Ha, so dia berganti. Ha, apalah. So kalau salary of course nak tinggi. Semalam terawih nak buat 8. Kan? Semasa tu suruh buat 20, hmm, macam letih je. Ha, tapi gaji nak tinggi. Ha, tapi tak apalah, pilih je lah kan. Eh, tak ada apa-apa isu pun untuk kita pilih benda tu. Apa lagi? Ada lagi tak? Ha, umur kan? Kalau kata 8 tu ke nak umur pendek. Ha, kalau kita doa kan? Lepas mayang tu, Ya Allah, Ya Tuhan ku, panjangkanlah umur aku kan? Ha, biasa orang nak panjang umur, jarang doa nak pendek umur. Okay? Ha, tapi tak apalah yang pilih 8 tu, tak apa. Simbolik je. Eh? yang pilih 20 tadi pun tak ramai. Sebab tak ramai juga pilih 20 tadi kan. Yang pilih ramai, pilih 8. Tak tahulah mungkin apa you all ada justifikasi sendiri. Eh, terpulang. Eh, dia ada banyak faktor-faktor yang menyumbang kepada eh, sikit banyak-sikit banyak ni. Ah okay. Cukuplah tu untuk ni. Eh, untuk diri-diri diri sikit je. Okay, ada soalan tak sekarang ni? Ada soalan? Tak ada. Sekarang ni dah pukul 9.31. Saya cuba habiskan sikit lagi. Tak nak sambung minggu depan lah kot. Kita habiskan eh. Boleh? Saya pun tak tahu berapa slide lagi tinggal ni. Eh. Uh, okay. Kita break. Dah settle dah. Okay. Kita sambung. Okay. Uh, okay. The next one is the entity relationships uh, model. Okay. Widely accepted and adapted graphical tools for data modeling. Nah, sebab tu kita belajar yang ni. Nah, sebab yang ini yang paling common. Yang diterima oleh. Uh, apa tu? The community of database ni. Uh, okay yang pertama introduced by the Chen yang tadi tu nampak ada diamond diamond tadi tu kan Chen notation tadi tu ha, kemudian tapi lately ni kita kebanyakan gunakan cross cross foot okay the graphical representation of entities and their relationships in database structure eh dalam bentuk graphical eh nanti kita akan tengok lah next week okay entity relationships model basic structure kita akan ada ERD ha, sebab since saya dah sebut banyak kali hopefully by this slide ni you all dah familiar lah dengan perkataan ni ERD eh detail minggu depan insyaallah entity relationships diagram menggunakan graphics and also kita gunakan entity is mapped to a relational table eh kita gunakan entity dan entity tadi tu kita jadikan sebagai table okey kita bagi nama untuk table ni tadi ni kalau ni ada satu table nama table ni adalah lecturer. So entity tadi adalah lecturer. Ha, baru kita tahu. Tapi kalau saya tak sebut apa-apa, tengok saya ni mungkin dia lecturer. Okey, ha, mungkin dia engineer. Eh, okay? mungkin dia ni. Ha, so tapi bila kita dah tahu entity tu apa, lecturer, kita letaklah lecturer tadi ni. Eh, okay? sebagai satu lecturer dan table tadi tu untuk describe lecturer tersebut. Ha, ni dia panggil sebagai entity is made to a relational table. Okay, next. Entity instance or occurrence is row in the table. So, kita ada row dekat sini. Instance maksud dia, dia punya record tu. Okay. Nama nama apa? Syamsuddin. Uh, alamat kat mana? Seri Kembangan. Tinggi berapa? 185. Okay, scan-scan. Itu dia punya instance. Eh, entity instance. Dia punya data. Dia punya information tadi tu. Okay. Kita simpan dalam bentuk row. Okay, ada lecturer lain tak? Ada. Lecturer lain nama dia Zakia. Eh, tinggal di mana? Seremban. Berapa tinggi dia? 156. Lah, contoh. Okay. Dan entity set is collection of like entity. Uh, entity set maksud dia ada banyak lah entity ni. Sini ada satu entity, ni satu entity. Ha, nanti dapat lah relation, relationships. And the connectivity level types of relationships. Ha, kat sini tadi ni. One to many, many to one dan sebagainya. Okay. Ha, so kita akan tengok lagi detail lagi ni. ni. Kita just go through very fast. Okay, advantages exceptional conceptual simplicity. Okey, semua nak buat simple-simple kan? Dan dia dalam bentuk visual dan effective communication tools eh untuk kita communicate between user and also database designer, database administrator dan sebagainya. Okey, integrated with the data with the relational data model. Okey, nanti kita boleh integratekan dia based on the relationships, disadvantages limited constraint representation. Ah so tak banyak constraint yang kita boleh letak, eh, ah, okay, sikit je, tapi it's actually boleh je, eh, kita nak setkan tu, okay, limited relationship representation, no data manipulation language and loss of information content, okay, ni pun nanti kita akan tengok kemudian lah, eh, okay, the object oriented, ah, ni yang kelima, okay, saya pergi secara ringkas saja, semantics data model developed by Hammer and also MacLeod in 1981, okay, ah, semantics dah bentuk logik eh semantik ni pun kerana bahasa Redisilah dia logik juga ni. Okay, model both data and their relationships in the single structure known as an object eh disebut sebagai objek tadi nampak tadi eh maknanya dia simpan dalam satu objek yang sama. Okey dalam tu ada macam-macam maklumat eh objek. Apa tu rupa macam table tapi sebenarnya dipanggil objek for this one. Okay, basic of object oriented data model and OODM become the basic for object-oriented database management system. Yang ini kita tak akan belajar lah eh. Mungkin advance biasanya kita akan belajar yang ini. Kalau kata you orang ambil master ke advance nanti mungkin ada OODM. Okay. Object-oriented. Okay. Object-oriented is described by its factual content. Include information about relationship. Masih lagi ada relationships. And subsequent ODM develop allow an object to also contain operations. Okay and also become basic building blocks for uh, autonomous structure. Ha, okay, ni saya just go through je, tak ada apa-apa. Okay, developments of boosted OODM popularity, growing cost put a premium on code reusability. Ha, Ini ni pun susah nak explain ni eh, dari segi programming, eh, nak gunakan code-code yang tertentu, coding eh, dan sebagainya. Dia kompleks juga ni. Complex data types and system requirement. And become possible became possible to support increasingly sophisticated uh, transaction. Uh, so lebih susah sebenarnya lebih senang gunakan table lah ataupun relation tadi tu. Eh, relational. And ever increasing computer power made it possible to support the large computing overhead uh, required. Okay, large computing overhead ni maksud maksudnya kena beli hardware, kena beli software eh, yang quite powerful dan sebagainya. Okay, object oriented data model basic structure. Object is abstractions of real world entity. Eh, attribute describe the properties of an object. Object can share a similar characteristic. Uh, a group in classes and class are organized in class hierarchy. Okay, this is the basic structure. Eh, so since kita tak go through this one, secara detail, saya rasa saya tak perlu explain detail lah. Eh, sebab yang ini normally object oriented ni dia boleh jadi satu subject eh, dia sahaja eh, untuk cerita objek oriented ni. Eh, dan normally biasanya dalam kelas-kelas master lah. Eh, kalau budak-budak computer science, IT, bila dia ambil master, biasanya akan ha, ada, subjek yang berkaitan dengan objek oriented ni. Eh, is object oriented alone. Ah, cerita dia ada banyak. Eh, saya tak boleh cerita kat sini dah sebab tak berapa nak berkait sangat lah dengan kita punya kelas eh, 450 ni. Ini sekadar information saja. Okay, comparison of OO model and the ER model. Tadi dah, dah cerita tadi kan? Eh, Tadi dah cerita dia punya diagram sama je. Okay. Kita nampak ini adalah satu objek. Yang ini adalah ER diagram. Uh, okay. So semua maklumat yang ada dekat ER diagram ni ada dekat dalam ni. Invoice. Eh, dia ulang balik tadi ni kan. Eh, the description about the invoice. Customer. Line. Eh, and so on dan dia akan jadi satu objek. Okay. So data sama maklumat sama cuma the way how they represent is different. Eh, uh, graphically they is different. Okay, or uh, disadvantages, okay, advantages and disadvantages, add semantic content, okay, logical, visual representation, of course, kita boleh nampak secara visual juga dekat sini, and database integrity, eh, kita boleh jaga ketepatan data, eh, kita kena boleh jagalah, eh, tapi ada ada syarat-syarat dia lah, eh, both structural and also data independence, okay, disadvantage, slow pace or ODM standard development, uh, ah, so sekarang ni, tak banyak orang guna sebenarnya, object oriented ni, orang akan prefer guna yang basic ni lah, ER model ni. Eh, kalau kita tengok banyak company yang lebih prefer guna ER model. Complex navigational data access, steep learning curve, high system overhead and also lack of market penetration. Sebab tak ramai orang yang nak guna benda ni. Okay, so market penetration tu agak agak kurang lah. Eh, lack of market penetration. So, kalau kita tengok banyak company pun, dia tak apa nak prefer guna ni. Ha, itu antara disadvantages dia. Okay, ada models. Okay, kita ada extended relational data model (ERDM) dan juga uh, this objection to ERDM. Mana pun kita tak sentuh lah. Eh, sekadar untuk pengetahuan saja. Eh, kita ada extended relational. Dah ada table ni, kita extendkan lagi. Uh, ha, okay, dia dia eh dia lebih kurang macam nak pergi kepada object oriented juga. Okay, ha, ini saya tak sentuh lah ni. Okay, data model as a summary each new data model capitalized on the shortcoming of previous model common conceptual simplicity without compromising the semantic completeness of the database eh so maksud dia kita tak boleh nak simplify saja tapi kita kena tengok pada the logical itself okay represent the real world okay sebab kita akan buat project eh real world ni maksud dia dunia sebenar kita ni banyak data yang kita boleh modelkan Okay, represent a real world transformation behavior and must be in compliance with consistency, integrity and also characteristic of any data model. Okay, saya rasa yang itu dah nak last dah tu. Okay, settle. Okay, uh, this is the developments of data model start from hierarchy sampailah kepada object oriented. Tapi kita duduk di sini. Okay, kita akan belajar di sini. Yang ini kalau kata you all nak detail, mungkin master level lah eh, untuk object oriented ni. Okey. Break test 1 chapter 1 to 4 time to hours date. Okey ni ikut kita bincang kemudian lah. Eh, kita bincang kemudian. Baru minggu ke 3 ni dah cerita pasal test ni. Sebab kita tak habis lagi. Kita baru masuk uh, chapter 1 and 2. Ada dua lagi chapter. Nanti sebelum. Nanti saya double check balik. Kita tengok balik eh. Test ni sebelum ke selepas. Okey. Okey. Kalau boleh kita setkan. Okey. Big 6 lah. Eh, maksud dia selepas raya. Eh, nanti kita akan tengok balik. So nanti before hari raya kita ceritalah sikit pasal pasal test ni. Okey. So untuk yang ini settle. Ha, yang ni pun saya rasa saya tak perlu cerita detail-detail lagi lah ni. Eh, benda yang sama sahaja. Eh, ada banyak lagi benda yang sama. Saya stop kat situ dulu. Eh, nanti kita akan go through in details. Okey, the physical eh, dan sebagainya. Okey. Ha, yang ini saya rasa settle saya, sebab sekian dah pukul 9.41. So yang ini nanti ada repetition. InsyaAllah nanti saya akan cerita balik. Eh, kalau perlu nanti saya akan ulang balik eh, untuk yang drawing ni. Okey. Ha, ini, ini antara contoh eh, ERD. Konseksual. Maksudnya dalam satu ni, ini, ini dia panggil ERD. Ni. Eh, dia boleh hubung banyak benda. Eh, profesor berhubung dengan kos. Kos berhubung dengan kelas. Kelas berhubung dengan student. Student berhubung dengan room. Nanti saya cerita lah ni. Eh, the way how kita nak design benda ni. Macam mana dia jadi macam ni nanti ni eh ada nama bridge ada nama apa tu association banyak lagi terms eh insyaallah okey kita akan go through slow and steady sebab projek kita akan apply benda ni nanti okey alright so with that ada apa-apa soalan tak nak tanya setakat ni ada apa soalan tak nak tanya okey as a summary okey summary eh sedikit dalam masa 3 minit lah 9.45 saya stop Okay, as a summary saya rasa saya dah tunjuk diagram ni last week. Okey. Kita dah kita dah tengok dah. Okey, so saya ulang balik secara pantas dalam 3 minit. Ah, uh, okey secara umum eh, kita ada data. Data tersebut kita proses jadi information, kita simpan dalam mana? Kita simpan dalam database. Okey, dan dalam database tersebut dia ada table, dia ada entity dan setiap entity tadi dia ada relationships. Bila kita gabungkan dia dapatlah yang kita panggil sebagai e ERD. Ah, okay, yang kita akan go through next week ERD in detail. So saya sebut tadi siapa yang supply data tadi? User ingat tadi tak? Manager, user, di, eh, head of department dan sebagainya. Dia akan supply data secara apa? Secara logical dan kita yang kena transformkan data tersebut secara fizik, physical. Okay, dan kita dah ada dah iaitu kita dah ada data tadi. Siapa yang akan manage data ni? kat sini tadi ni ada tadi ada keyword kan database administrator, database designer. You all tadi kan yang akan design benda ni. Eh dan at the same time kita akan manage. Dan this is what we call as a data data model. Ah ha, ni. Dalam satu organization yang besar, eh, kita akan ada data model di sini dan keseluruhan ni dipanggil sebagai DBMS, database management system. Semua perkataan-perkataan tadi saya dah sentuh eh masa kita go through the slide tadi. So insyaAllah benda ni pun nanti saya akan repeat balik lah sebab apabila bila sampai masa dia akan jadi makin detail, makin detail, makin detail. Ha, tapi overall kalau you all tengok dekat sini subjek 450 ni dekat sini ni yang you all belajar sekarang ni. Eh, it's more on the technical part. So, apa yang kita akan belajar sepanjang semester ni is more on the technical part. InsyaAllah, next time kalau you all ambil subjek 501, okay, pada part 3 nanti, you all akan belajar more on the management. Ha, dan andai kata you all pilih track big data okey pada part 4 part 5 nanti insyaallah you all akan belajar satu lagi subjek 480 um, ataupun 610 ni sama je dia kod berbeza cuma yang ni kod lama ni kod baru eh mungkin 480 ataupun mungkin 610 ha, jadi dekat sini kita akan belajar big data yang ini kita simpan dalam table-table kecil-kecil je eh ha, yang bila kita dah sampai table kita dah sampai million trillion data dalam tu dia akan jadi big data. Bayangkan macam kita punya MySejahtera ni kan. Eh, apps MySejahtera ni. Berapa banyak data yang ada dalam MySejahtera ni. Andai kata ada. Rakyat Malaysia ada 30 juta. So. Mungkin dalam tu ada. Tolak budak-budak. Tolak yang tu semua. Mungkin ada 20, 30, 20 ataupun 25 juta data kat dalam tu. Boleh bayang tak berapa besar data kita. Sebab setiap orang yang ada handphone dia akan ada MySejahtera. Betul? So, berapa juta data dekat dalam tu. So, this is what we call as a big data. How kita nak analyze dan sebagainya. Okay. So, this is the conclusion as, as a summary. InsyaAllah nanti sampai masa boleh tengok balik diagram ni untuk you all fahamkan the whole picture ni. Untuk hari ni, insyaAllah dah cover semua. Tapi, nanti coming soon dia akan jadi makin detail, makin detail, makin detail. Alright. So, just nice. 9.45. Okay, with that, eh, I will stop. Okay, thank you very much. Okay, any question before I stop? Ada soalan tak nak tanya? Ada soalan tak se setakat ni? Tak ada eh? So, kalau tak ada, insyaAllah saya ulang sikit lagi pada hari Jumaat nanti. Okay, uh, mungkin kalau saya lambat tunggu, at least sampai pukul 8.30. Eh, sebab saya kena travel lah, eh, daripada sini ke Seremban. Mungkin ambil masa dan saya tak sempat lah. Dah, dah tengah travel kan nak main WhatsApp, nak beritahu lambat ke cepat ke. So, you all tunggu je. So saya sampai nanti saya akan WhatsApp mungkin ambil masa 10 minit macam tu untuk naik setting buka PC and so on. Ya okay, dan kita akan start kelas lah eh, pada hari Jumaat nanti. Okey. Satu, satu minit ada soalan? Tak ada. Okey, so kalau tak ada, uh, alhamdulillah okey kita habis untuk hari ini. So insyaAllah kita akan jumpa pada hari Jumaat. With that, thank you very much. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, kita jumpa lagi. Okey boleh besurai. Okay, thank you kita. Thank you sir. Assalamualaikum. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Sebelum pukul 10. pastikan take attendance. Alright. Assalamualaikum.